Hai, Assalamualaikum. Saya Ayu daripada kedai The Foodies Cafe. Asalnya hanya kedai kemah dekat lot parking kereta. Dan sekarang ni kita dah berpindah kepada kedai batu. The Foodies Cafe Bandar Baru Bangi, Section 3, belakang showroom Proton ataupun belakang Pizza Hut dan direct dengan Sekolah Agama Wardah. Kedai kita melebihi 350 menu pada makanan berat, makanan ringan, minuman, cookies, semualah. Semua ada dan korang semua boleh pilih macam makanan harian termasuklah dengan kuih-kuih tradisional semua. Semuanya ada dekat The Foodies Cafe. Korang boleh order pakai Lalamu ataupun Grab, nak order sendiri pun boleh, kedai nak orderkan pun boleh. Lepas tu korang boleh makan kat kedai kita, ada kerusi dan meja, lepas tu ada microwave. Free sahaja. Korang boleh WhatsApp mana-mana admin untuk simpankan makanan makanan korang. Operasi kita pada pukul 11 pagi hingga pukul 10 malam. Dan waktu bercuti kita tak ada tetapkan. Cuti tu akan dimaklumkan pada semua di media sosial. Okay, korang semua boleh follow akaun-akaun The Foodies Cafe, semuanya atas nama The Foodies Cafe. DEFOODIESCAFE. Jangan lupa hashtag kita Satu Kedai 1000 Menu. Penting untuk hari ini dan hari-hari yang akan datang, korang kena follow makan apa hari ini.